Assalamualaikum, apa khabar? Saya Hikma Juni. Bekas Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah Tan Sri Richard Lin meninggal dunia. Bekas Setiausaha Kerajaan Negeri Tan Sri Richard Lin, 98 tahun, yang memainkan peranan penting di sebalik monumen Batu Sumpah Keningau berkaitan pembentukan Malaysia pada 1963, meninggal dunia di kediamannya di Signal Hill tengahari tadi. Lin yang ketika itu Pegawai Daerah Keningau memainkan peranan signifikan sehingga Batu Sumpah Keningau yang menandakan penerimaan dan taat setia penduduk orang asal di pedalaman kepada Malaysia dapat didirikan. Anak mendiang Douglas Lin berkata urusan pengebumian akan dimaklumkan kemudian. Menurut sejarah, Ketua Menteri Sabah ketika itu Tun Fuad Steven mengarahkan Richard selaku pegawai daerah Keningau ketika itu untuk melakukan pungutan suara bagi mengenal pasti sebab penduduk pedalaman menolak pembentukan Malaysia. 1/3 masyarakat pedalaman Sabah menentang pembentukan Malaysia kerana bimbang tentang kebebasan beragama serta isu berkaitan tanah dan adat anak negeri yang perlu dipertahankan. Richard kemudian bertemu OKK Sedomon Gunsanad. Menurut sejarah, batu untuk monumen Batu Sumpah Keningau diambil dari Sungai Mosolog Senagang oleh penduduk 4 suku kaum dusun di pedalaman termasuk penduduk Kampung Kukup Senagang di Keningau selepas diarahkan Lin. Batu Sumpah Keningau mempunyai plak yang tertulis Batu Sumpah Peringatan mengikut perlembagaan. Ugama bebas dalam Sabah, tanah-tanah dalam Sabah dikuasa oleh Kerajaan Sabah dan adat istiadat anak rakyat Sabah dihormatkan dan dipelihara oleh kerajaan. Sebalik pula, rakyat-rakyat Sabah di dalam interior bersumpah taat setia kepada Kerajaan Malaysia. Batu Sumpah yang pada asalnya didirikan di perkarangan pejabat daerah Keningau kemudian dipindahkan ke lokasi baru berhampiran Museum Warisan Keningau pada 9 Mei 2018. Penduduk pedalaman dari suku dusun dan murut sependapat tanpa Batu Sumpah Peringatan Keningau, negara Malaysia tidak mungkin terbentuk. UMNO perlu terus diperkasa agar kekal relevan. Keyakinan rakyat harus dipulihkan segera bagi memastikan UMNO terus relevan sebagai persediaan menghadapi Pilihan Raya Umum ke-15 PRU-15 akan datang. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Sabah, Datuk Sri Bung Mokhtar Radin berkata, UMNO perlu terus diperkasa sebagai sebuah parti yang memberi perlindungan dan juga payung kepada bangsa Melayu serta bumi putra demi mengembalikan semula keyakinan rakyat kepada parti itu. Beliau berkata, parti itu tidak harus dilihat sebagai sebuah parti yang eksklusif hanya untuk menguatkan individu tertentu memandangkan kekuatan parti itu terletak atas dasar sokongan akar umbi. Bung berkata demikian ketika menyampaikan amanat semasa perjumpaan bersama ahli jawatan kuasa UMNO bahagian Keningau baru-baru ini. Katanya, UMNO khususnya di Sabah telah melalui pelbagai cabaran dan dugaan selepas tsunami PRU-14 sehingga ada pemimpin dan ahli yang cuak dan gelabah serta tidak tahan diuji bertindak keluar parti. Bagaimanapun, berbekalkan prinsip perjuangan dan kesetiaan kepada parti, UMNO Sabah menghadapinya bersama. Semangat itu telah dibuktikan pada pilihan raya kecil Parlimen Kimanis sehinggalah ke Pilihan Raya Negeri Sabah ke-16.
Menurut Bung, UMNO Sabah telah membuktikan parti itu masih relevan dan memainkan peranan besar dalam pembentukan Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah, CRS. Seramai 787 penduduk di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Pitas dan Bengkoka menerima bantuan prihatin nasional 2.0 hari ini. Mereka diberikan bantuan secara tunai bagi penerima pedalaman Sabah yang tidak mempunyai akaun bank. Bantuan disampaikan oleh Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar yang juga Adun Bengkoka, Harun Durabi di Mini Dewan Pejabat Daerah Pitas. Harun menjelaskan penyerahan tunai itu bertujuan untuk memastikan semua bantuan kerajaan sampai ke tangan penerima. Menurutnya, sebanyak 18 daerah atau lokasi penyerahan bersepadu dilaksanakan bermula Februari sehingga 31 Mac ini melibatkan 22,671 penerima tiada akaun bank. Kita ikuti perkembangan situasi semasa COVID-19 di Sabah. Selepas lebih dua minggu mencatatkan kes di bawah dua angka, kes positif baru COVID-19 di Sabah kembali melonjak dengan 102 kes dilaporkan hari ini berbanding 33 kes semalam, menjadikan jumlah kumulatif kini 54,209 kes. Satu kes kematian dilaporkan di Sabah hari ini, yaitu di Kota Kinabalu. Tiada kluster baru dilaporkan di Sabah hari ini. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masidi Manjun berkata, Keningau mencatatkan peningkatan mendadak dengan 71 kes dilaporkan di daerah itu hari ini. Berikutan perkembangan itu, Kerajaan Negeri memutuskan pasar-pasar malam dan tamu di seluruh daerah Keningau tidak dibenarkan beroperasi berkuat kuasa esok. Tawau hari ini mencatatkan 10 kes, manakala Kota Kinabalu dan Putatan pula masing-masing merekodkan 5 kes. Sandakan, Sepitang, Penampang dan Tuaran masing-masing merekodkan 1 kes. 16 daerah lagi tidak merekodkan sebarang kes baru dalam tempoh 24 jam lalu. Daerah Kelabakan bertukar dari zon merah ke zon jingga, manakala daerah Putatan bertukar dari zon kuning ke zon jingga. 41 pesakit telah sembuh hari ini, manakala 349 pesakit sedang menjalani rawatan. Setakat hari ini, secara kumulatif, 40,799 orang telah menerima suntikan vaksin dos pertama di Sabah. 287,189 bakul makanan telah diagihkan di bawah program bantuan prihatin COVID-19 Sabah 2.0. Seorang penjawat awam yang juga ketua jabatan ditahan SPRM kerana meminta suapan. Seorang penjawat awam yang juga ketua jabatan di sebuah jabatan kerajaan negeri di Keningau ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Sabah kerana disyaki meminta rasuah berbentuk perkhidmatan seks daripada seorang wanita. Lelaki berusia 51 tahun itu ditahan di sebuah hotel di Keningau kira-kira 3.30 petang semalam. Menurut sumber, suspek meminta rasuah dalam bentuk perkhidmatan seks itu sebagai suapan untuk memberikan sokongan kepada wanita tersebut mendapatkan pinjaman pertanian. Pengarah SPRM Sabah, S. Karunaniti, ketika dihubungi mengesahkan tangkapan itu. Katanya, suspek ditahan 24 jam untuk diambil keterangan dan telah dilepaskan dengan jaminan SPRM berjumlah RM10,000 tanpa deposit dengan seorang penjamin. Kes disiasat mengikut Seksyen 17-A Akta SPRM 2009. Karunaniti menjelaskan tafsiran suapan mengikut Seksyen 3 Akta SPRM 2009 meliputi pelbagai perkara termasuk pinjaman, jawatan serta perkhidmatan seperti perkhidmatan seks. Dua individu ditahan dalam ops mabuk oleh polis penampang.
Polis penampang menahan dua individu yang didapati memandu di bawah pengaruh alkohol melebihi had yang ditetapkan dalam op mabuk awal pagi tadi. Ketua Polis Daerah Penampang DSP Muhammad Haris Ibrahim memaklumkan 23 saman atas pelbagai kesalahan turut dikeluarkan hasil pemeriksaan ke atas 50 buah kenderaan. Operasi itu dilaksanakan di kedua dua arah Jalan Penampang Kota Kinabalu berhadapan SMK Bahang Penampang bermula tengah malam semalam hingga awal pagi tadi. Dua pemandu yang ditahan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Penampang. Mereka boleh didakwa mengikut Seksyen 45A Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 Pindaan 2020. Jika sabit kesalahan, boleh membawa hukuman denda tidak kurang RM10,000 dan tidak lebih RM30,000 dan penjara tidak melebihi 2 tahun. Sekian berita BTTV malam ini. Saya Hikma Juni. Selamat malam.